Okey, kita sambung dengan aktiviti kita. Untuk video kali ini, kita akan create new geometrical set dan kita akan masukkan beberapa points ke dalam new geometrical set yang kita buat. So, kita revisit our action. Dalam action editor ni, sebelum saya mulakan video tadi, saya dah tambahkan beberapa comments. So, comments ni saya akan gunakan sebagai guideline saja untuk video kali ni lah. So, objektif yang pertama adalah untuk create a new geometrical set dan namakan kembali geometrical set tu kepada point location. Yang kedua, objektif yang kedua adalah untuk buang any pre-existing points yang terdapat di dalam point location. Kenapa? Okay, saya akan terangkan kemudian. So, kita mulakan dengan objektif yang pertama. Okay. Pertama sekali saya tunjukkan dekat sini, sebenarnya dalam EKL programming, kita boleh declare variable baru di mana-mana kawasan dalam kita punya program. Yang penting adalah variable itu kita guna pakai selepas kita declare, bukan sebelum. Kalau kita guna pakai sebelum kita declare, akan ada keluar error. So, sekarang saya dah declare satu variable name baru, OB1, bermaksud open body 1. So, kat sini boleh letakkan apapun variable name lah. So, kita dah declare, and then kita set OB1 kepada new geometrical set. Okay, new ni adalah keyword dalam EKL program untuk create elemen baru dalam specification tree di sebelah kiri. Okay, so new, and then type dia adalah open body feature, and then the second attribute ataupun attribute yang kedua kita perlu masukkan adalah nama. So dekat sini kita letakkan nama, point location. So and then yang ketiga adalah location kita nak letak. Okay, kita boleh create geometrical set di mana-mana dalam specification tree. Kita boleh letak di bawah part body, di dalam geometrical set. So dekat sini saya nak letakkan di point location geometrical set di bawah parent ataupun di dalam parent lah. So saya boleh just double click pada 3D part name ni, dia akan terus masukkan ke dalam EKL program kita. So boleh nampak kita ada 3 attribute. Pertama sekali object type, and then object name dan object location. Okay, plus parenthesis, and then kita try. Boleh try. Alright, check syntax, and then kita try to run the action. Okay, nampak tak? Dia dah create satu geometrical set yang baru di bawah parent. Kalau kita delete dan kita rerun, dia akan still create benda yang sama. Okay. Alright, so kita nak tengok sekarang ni apa akan jadi kalau kita run walaupun benda telah ada. Okay, dia tak create yang baru lah, dia still benda yang sama. Okay, the next one yang kita nak test adalah apa akan jadi kalau dalam point location ni dah ada pre-existing points, and then kita run action. Adakah dia akan override ataupun dia akan delete automatically points di dalam point location tadi. So, kita ada 2 point okay, point yang pertama dan point yang kedua. Okay, kita try to run the action again. Tengok adakah point tu akan dibuang. Okay, kita run. Okay, tak terbuang okay, sebab tu lah saya kata dalam saya punya logik, selepas kita create new geometrical set, kita akan clear any pre-existing points yang terdapat di dalam point location. Alright, itu tujuan dia. Okay, so sekarang ni untuk objektif yang kedua, kita akan buat satu script untuk buang any pre-existing points yang terdapat di dalam geometrical set yang kita buat. Okay, untuk itu saya akan tunjukkan iteration ataupun looping method yang baru. Sebelum ni kita pakai looping method menggunakan for dan while keyword. Betul kan? Kita ada for variable, the initialize variable, and then kita pakai while. Okay, untuk kali ni saya akan gunakan method yang lain. Okay, pertama sekali kita akan declare variable. Variable pt1 ni adalah saya punya short form sendiri, merujuk pada point. Jadi variable type dia adalah point. Okay, kita dah declare variable pt1. So sekarang ni adalah looping method yang lain, iaitu kita guna pakai sama juga keyword for. Mulakan dengan keyword for, and then kita panggil balik variable pt1 tadi. Okay, and then instead of pakai while, kita akan pakai inside. Okay, inside apa? Inside OB1, which is the geometrical set yang kita declare tadi. Okay, so sebenarnya kita nak iterate setiap ataupun semua point di bawah point location.
bukanlah point location itu sendiri. So, macam mana kita nak access ke dalam point location ini? Kita akan menggunakan satu keyword ataupun method yang terdapat di dalam open body feature. Okay, untuk access method dalam open body feature, kita gunakan ob1.children. Okay, ini akan membuatkan EKL faham bahawa kita nak iterate atau looping di dalam point location. Okay, so kita sama juga seterusnya, kita open and close curly bracket. So logik di sini adalah untuk setiap point yang terdapat di dalam point location children, EKL akan mengulang statement di antara open dan close curly bracket ini. Okay, harapnya semua. Apa statement yang kita nak execute dalam body looping ni? Kita nak pastikan untuk setiap point yang dijumpai, EKL action ni akan delete. Okay, so saya akan ulang balik tulisan ni sebab dia kacau. Okay, pt1 dot, alright, dekat sini kita nak buang, jadi kita pakai keyword delete. Okay, open and close bracket. So kita boleh check syntax and then okay untuk test action ni dahulu. Okay, run. Okay, boleh nampak setiap point di dalam point location akan dibuang menggunakan script yang kita buat tadi. Okay. Okay, seterusnya kita nak pergi kepada objektif kita yang ketiga, iaitu create new points. Okay, untuk create new points, kita sebenarnya boleh recycle variable pt1 yang kita buat tadi. Dia tak ada isu. Tetapi untuk avoid, untuk elakkan sebarang kekeliruan, confusion, so saya akan declare a new point variable. Saya akan gunakan pt2 sebagai variable yang baru. Variable type dia maintain point lah, sama. Okay, just nak bagi tahu kita boleh je pakai pt1. Okay, untuk pt2 ni kita akan buat sama macam ob1 tadi, kita pakai new. Nah, sama juga dengan ni, pt2 kita akan pakai keyword new, tetapi instead of open body feature kita pilih point lah sebagai type dia. Okay, and then untuk nama, kita boleh pakai nama yang kita nak, ataupun kita boleh biarkan EKL ni bagi nama default. Okay, untuk pastikan EKL ni bagi nama default, kita letakkan macam ni. Okay, double quote, double quote. Tak perlu letakkan apa-apa di antara double quote untuk nama tu. Object name tu kita biarkan null. Alright, so nanti EKL akan bagi nama dia sendiri. Tak perlu kontrol lah nama ni. Okay, sekarang ni location. Kita nak letakkan point yang baru ini di dalam ob1. Jadi kita letakkan atau kita type di sini ob1. Tak perlu kita nak type point location. Okay, so boleh close bracket. And kita right, so dah ada 3 attribute, check syntax, and then click OK, and then kita test. Right, kita test action ni, tengok kita ada, nampak tak? Dia dah tambahkan satu point yang baru. Tetapi kalau notice ada satu small icon dekat situ yang menandakan CATIA perlu refresh benda ni. Sebenarnya kita boleh force EKL untuk update every element yang kita buat. Okay, dekat sini kita akan masukkan satu line tambahan untuk force EKL update point 2 yang kita buat tadi. So cara dia type pt2 and then dot untuk access kita method, and then kita update. Itu saja satu line. Okay, and then kita try to run this again. Okay, dah tak nampak dah icon untuk refresh. So kita run lagi sekali, tengok adakah dia akan bertambah point. Kita run this action. Okay, point tak bertambah, tetapi kalau notice point index tu yang bertambah. Okay, kenapa jadi macam ni? Sebab semasa kita buat EKL action tu tadi, kita dah pastikan any pre-existing points deleted dahulu. Okay, dia delete all pre-existing points dahulu, and then baru dia tambahkan point yang baru. Okay, sebab tu kita tengok dah tak ada tambahan point. Okay, so the next one is kita check dekat point ni, dia baru ada point tapi location dia tak ada, still 000 di origin. Kita nak assign coordinate kepada point ini. Okay, cara dia kita akan panggil balik variable yang kita dah pakai sebelum ni dalam looping.
just copy paste and masukkan ke dalam tempat PT2. Okay. Sebelum itu kita akan declare 3 variable baru. Okay. Kita akan declare 3 real variables. Dekat sini saya letak R sebagai short form untuk real value, R1, R2 dan R3, and then variable type dia adalah real. Okay. Dan close parenthesis. Okay. Ini adalah 3 variable baru. Apa yang kita nak buat dengan 3 variable baru ni? Okay. Kita nak assign data ataupun value yang kita extract daripada CSV file ke dalam R1, R2, R3 mewakili X, Y dan Z coordinate respectively. So we just copy paste and then kita buang yang hujung ni, Ctrl X untuk cut. Okay, enter. Okay, kita repeat the same process untuk R1, yang ni untuk X coordinate. Okay, repeat untuk R2. So R2 ni just pastikan koma kat depan tu kita buang and then kita cut yang hujung. Okay, Ctrl X juga. Okay, and then kita repeat the same process untuk R3. R3 ni pun kita paste, pastikan yang koma tu kita buang and then ni kita dah assign value kepada R1, R2 dan R3. Okay, seterusnya kita nak assign R1, R2, R3 ni kepada point location. Okay, sebelum ni untuk yang atas tadi, PT2, kita declare point. Okay, kita create point, new, point, tak ada nama and then location dia OB1. Okay, sekarang ni untuk ini kita akan define. Kita create point and then sekarang ni kita define point. Okay, untuk define point, boleh scroll ke bawah dalam dictionary ni, cari point constructors. Okay, kita ambil member yang pertama tu paling simple sekali untuk create point. Okay, kita create point berdasarkan 3 length value. Okay, ingat tak yang tadi R1 adalah real, dia tak ada length unit. Okay, sebab tu dekat sini kita akan buat R1 times 1 meter. Okay, any real number times by length unit akan jadi length number. Okay, sama juga untuk R2 kita darab dengan 1 meter untuk convert daripada real pergi ke length. R3 pun sama, R3 by 1 meter juga. So kita dapat semua in meters, value berdasarkan data dalam CSV. So ini je logik dia. Dia akan create satu point, create satu point and then kita tarik value daripada CSV file and then daripada 3 value ni kita define point yang kita create tadi. Right? So rasanya agak straightforward dekat sini. After kita define and then kita update, itu yang macam kita buat tadi lah, untuk pastikan tak ada icon kecil yang menunjukkan elemen yang kita create perlu kita refresh. Okay, boleh check syntax, no syntax error, okay, and then kita try to run. Okay, once kita run, boleh nampak tak point tu dah ditambah di dalam kita punya geometrical set, ada location sekali yang ditarik daripada CSV file. Okay, ada sikit je lagi. Sekarang ni kita nak looping. Okay, sekarang ni kita cuma create satu point menggunakan raw data 95. Okay, sekarang ni kita nak looping keseluruhan CSV data file kita. So, simple je, kita ambil balik kod yang kita dah buat sebelum ni, paste dekat sini. Okay, sama je, cuma kita tukar bahagian execution looping. Okay, yang notify ni kita buang, kita gantikan dengan logik yang kita dah test tadi. Okay, start daripada sini sampai ke update. Okay, cut, Ctrl X untuk cut, and then kita paste ke dalam looping body. Okay, ini sebenarnya preference saya sendiri sebab saya tak boleh nak tengok benda yang tak seragam macam susunan yang sepatutnya. Kalau tak susun pun dia boleh execute, tak ada masalah. Just ini personal preference saya lah. Okay, boleh check syntax and then semuanya okay, tak ada error, boleh klik okay untuk try run this action lah. Okay, action run. Okay, nampak tak sekarang ni semua point dah dimasukkan ke dalam point location geometrical set. Alright,